وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صلي وسلم على حبيب الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وبشر لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لسان يفقه قولي بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله ما شاء الله la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wala haula wala quwwata illa billah al ali al azim Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu ulaka bi ni'matika 'alayya وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله <ترجمة> التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من البرص wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah yang saya hormati lagi saya kasihi uh, tuan imam selaku pengerusi majlis pada malam ini uh, pengerusi masjid seluruh ahli kuasa tuan-tuan imam pegawai-pegawai para asatizah Alim ulama, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan, sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati sekalian. Alhamdulillah. Pada utamanya puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu taala dengan limpah kunai, dan taufik si Allah kita dapat sama sama pada uh, a malam ni insya-Allah selajis Muhammad. A uh, lama dah teringin nak nak mai isi program dekat masjid ni selajinya. <laughs> Selalu duk mai di jemaah aja. Je. Oh setiap kali kalau mai Terengganu ni mesti nak mai. Uh, paling tidak pun buat bidaah ambil gambar depan tu aja. <laughs> kan? Ada orang dia main, dia main sini, dia main sini, dia ambil gambar ke depan tu ya. Lepas tu dia balik, tak semayang. <laughs> kan? Salih Yusuf Muhammad. Hmm. Kita ni yang kita buat pilih apa saja pun asalkan orang main masjid. Ya. Kalau boleh nak bagi, nak, nak nak tarik orang tu main masjid tu. Kalau orang nak makan, kita pergi makan. Orang nak apa, kita pergi. Asalkan dia boleh main masjid. Ha, Salih lah Muhammad. Bila dia dah main sampai kat depan tu, dia rasa macam tak patut sangat kot. Ha, masuklah ambil wuduk semua yang dorokan. Paling tidak kan. <laughs> ha, ada juga salat so, jumat dia masuk ke masjid tu. Baik. Tapi bukan nak bincang pasal masjid terapung. Ha, malam ni kita nak bincang tentang ada lapan lapan golongan orang yang Nabi sebut sebagai sebaik-baik manusia. Ha, kita nak jadi macam tu. Dia bukan nak jadi baik di mata orang aja. Kita nak jadi paling baik di sisi Allah Kita semua ni akan mati tuan -tuan. Semua akan mati Dan Mudah-mudahan nanti bila kita menghadap Allah Allah letak kita ni Di kalangan hamba dia yang paling baik Kata amin Tak amin juga Amin Tahu lah tutup mulut pakai mask Bukan boleh tak boleh bercakap <tuk> Kan? Oh, salih Muhammad. Jadi, salih Nabi Muhammad, kita bukan, kalau tuan-tuan usaha nak jadi orang yang paling baik di sisi Allah, maka Allah akan angkat kita jadi orang paling baik di sisi manusia. Kalau kita do angkat nak jadi baik di sisi manusia, belum tentu Allah akan angkat kita jadi baik di sisi. Bahkan mungkin kata Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Allah akan letakkan kita lebih hina daripada anjing dan babi. Nabi SAW sebut dalam sebuah hadis Sallallahu Allah SWT Ni nah, ni mudah-mudahan jadi motivasi Dekat kita pada malam ni. Nabi kata, "Inna Allah idza ahabba 'abdan da'a Jibril." Bila Allah cinta dekat seseorang tu, bila Allah cinta kat kita, kata lagi sekali, amin. Amin. Kalau Allah cinta kat kita ni, Sallallahu Allah SWT tahu Allah buat apa? Allah akan panggil malaikat Jibril mengadap dekat dia. Lalu dia kata dekat Jibril, faqala inni uhibbu fulanan. Wahai Jibril, sungguh aku ni mencintai kat orang ni. Cinta kat orang ni. Allah buat satu pernyataan kepada malaikat Jibril. Sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa yang Allah buat? Lalu bukan sekadar Allah bagi tahu kata Allah cinta dekat orang tu. Allah kata dekat malaikat Jibril sallallahu alaihi wasallam Muhammad fa ahibbahu kamu cinta dia Allah perintah pula kepada malaikat Jibril untuk cinta orang tu sallallahu alaihi wasallam Muhammad para malaikat ni tak payah Allah suruh kalau Allah cinta siapa-siapa pun malaikat mesti akan cinta orang tu apa yang Allah cinta mesti malaikat akan cinta tapi dalam bab mencintai hamba dia Allah perintah pula kena cinta kat kawan ni pasal aku cinta kat dia lalu malaikat jibril pun salallahu alaihi Muhammad fayuhibbuhu jibril lalu malaikat jibril pun cinta kat orang tu salallahu alaihi satu atas Allah cinta satu atas perintah Allah kepada dia untuk cinta kat orang tu Mudah-mudahan kita termasuk dalam orang tu. Amin. Eh punya kuat sikit semangat sikit. kan solat semalam. Bukan apa nak bagi fokus sikit tu. Ustaz oh, ni fokus lagi lah ni baru 5 minit start. Oh, tunggu 50 minit. dah solat Allah jemaah. Lalu berhenti setakat itu ke? Tak. Apa Malaikat Jibril buat? Malaikat Jibril Thumma yunadi fissama. Kemudian Malaikat Jibril Panggil semua penduduk langit Penduduk langit semua mengadap Siapa penduduk langit ni? Wallahu'alam Di antara mereka ialah Di kalangan para Malaikat Semua penduduk langit ni Yang tujuh lapis langit ni Semuanya Kata ibnu Abu Bakar ad-Dunia Waktu kita duduk di Padang Masyar nanti kita ni dah ramai dah Dah ramai dah Dah banyak dah Dah padat dah Nabi SAW Duk cerita macam Kita kena berdiri di atas Hujung-hujung jari kaki Sebab terlalu ramai Turun bercahaya daripada langit Cahaya-cahaya turun daripada langit Kita kata apa? Ni Allah Ni Allah turunkan ni Dah penduduk langit pertama Tanya dekat depa, Adakah Allah bersama dengan kamu? Tidak Allah akan turun sebentar lagi Salat Ismail Muhammad kamu ni siapa ni? Kami penduduk langit pertama. Yang jumlah dia lagi ramai daripada kita yang duduk di pada mahsyour tu. Daripada umat, umat terdahulu daripada umat yang pertama sampai umat yang terakhir. Lagi ramai. Tiba-tiba turun lagi. Lagi ramai daripada yang tadi ni. Kamu ni siapa pula? Kami penduduk langit kedua. Yang jumlahnya lebih ramai daripada penduduk langit pertama. Turun lagi. Kamu siapa pula? Kami penduduk langit ketiga. Lagi ramai daripada penduduk langit kedua. Dan begitulah seterusnya sampai langit ketujuh. Dan semuanya akan berhimpun di satu tempat namanya Al-Mahsyar. Mereka inilah yang nanti akan dipanggil oleh Malaikat Jibril AS. Mengadap. Malaikat Jibril buat press conference. Buat press conference. Malaikat Jibril kata apa? Fayaqulu innallaha yuhibbu fulanan Wahai semua penduduk langit Sesungguhnya Allah mencintai kepada orang ni Maka Salih ala Sayyidina Muhammad Fa'ahibbuh Maka kamu semua cintalah dekat dia Lalu Fa'yuhibbuhu ahlus sama Lalu Seluruh penduduk langit mencintai dekat dia Subhanallah Semua penduduk langit cinta dia Berhenti setakat situ tak? Tak thumma yudha'u lahul qabul fil ard selanjutnya orang itu akan diterima oleh segenap penduduk segenap makhluk Allah di muka bumi apa maksud yang Allah faham bila Allah cinta kat seorang tu ulama sebut Allah menginginkan dia dengar ni ulama sebut ni bukan saya sebut nah ulama yang mentafsirkan hadis ni disebut apa sallallahu alaihi wasallam dia kata apabila Allah mencintai seseorang itu maka pada ketika tersebut Allah menginginkan dia untuk menjadi orang yang baik baik di dunia baik di akhirat Allah nak bagi dia jadi baik Allah akan susun kehidupan dia untuk dia jadi baik sebab tu kadang-kadang kita ni bila kita duk berubah nak jadi baik ni kita duk usaha nak jadi baik ni tuan-tuan tengok Allah duk hantar di sekeliling kita orang-orang baik dulu dia pun bukan ada dengan kita dulu yang duk dengan kita ni semua orang-orang yang suka duk ajak kita buat benda tak elok tapi sekarang ni sekejap-sekejap hantar tazkirah kejap kita kejap-kejap telefon kita kejap-kejap ajak kita pergi kuliah kejap-kejap tolong nasihat kita kadang-kadang orang baik duduk sisi kita ni dia tak cakap apa tapi dengan adanya dia kita malu nak buat benda tak baik Tuan-tuan perasan nak kadang-kadang dalam grup WhatsApp tu kita ni duk teringin nak buat merapu merepek dekat dalam tu tiba-tiba ada sekawan kita jangan duk tulis merepek-merepek sangat ni ustaz ada kat dalam grup ni kita pun tak jadi nak tulis benda merepek pasal apa pasal ada kawan kita pesan ni ada ustaz kat dalam ni tuan-tuan ingat saja-saja Allah nak hantar ustaz duduk dalam grup WhatsApp kita tu Ataupun ada kawan-kawan kita tu, tuan-tuan, kita terhalang daripada buat satu maksiat itu pasal apa? Pasal ada orang baik duduk sekeliling kita. Tu Allah nak bagi kita jadi baik. Allah hantar kita pergi duduk satu tempat, minta nak pergi duduk kat sini, tiba-tiba Allah posting kita pergi mana-mana halal tu. Duduk di satu tempat ni, pasal apa? Pasal tempat tu ada majlis ilmu, pasal tempat tu ada tazkirah, pasal tempat tu nak bawa kita jadi baik. Maka susun Allah kita ni, susun Allah pada kehidupan kita ni, untuk kita jadi baik. Pasal apa? Pasal Allah cinta kat dia. Kita akan perasan mana-mana macam ni. Salih Allah Syed Kemudian, bila penduduk langit semua cinta kat dia, dia dapat apa? Kata ulama. Salih Allah Syed Artinya, para malaikat sentiasa saja memohonkan keampunan untuknya. Yang geng-geng duduk atas langit tu, oh, ya Allah ampun dosa dia, ya Allah, ya Allah, dia. ya Allah ampunlah dosa dia, ya Allah ampunlah dosa dia, ya Allah. Ya Allah pula duduk susun dia untuk buat baik. Allah duduk dorong jalan-jalan kebaikan untuk dia. Salih Allah S.W.T si Lalu tepi masjid, masjid azan dia singgah. Salih Allah S.W.T si Muhammad. pergi main duduk tu, main. Bukan main nak main kuliah pun malam ni sebenarnya. Dia tak main pun. Nak singgah semayang maghrib saja. Ni jalan lalu. Isteri dia kata apa? Jom bang dah kita dekat masjid pun tu singgah pergi ya. Eh? Orang oh, elok juga boleh kita ambil gambar itu. Dia pun singa-singa mai duduk sat eh ada kuliah duduk dengar sat. Dan dia dapat kebaikan kebaikan tu. Tu bukan saja-saja, tu semua dorongan Allah untuk dia dapat kebaikan tu. Tu tanda Allah sayang kat dia. Kita bukan nampak tuan-tuan. Tu dia panggil taufik kalau tuan-tuan nak tahu yang tu. Allah permudah jalan-jalan kebaikan itu nama dia taufik. Salam Allah semua tuan-tuan. Yang malaikat pula ni, ya Allah ampun dosa dia, ya Allah ampun dosa dia, ya Allah ampun dosa dia. Sekejap dia masuk dalam masjid, malaikat tertentu pula, ya Allah ampun dosa dia, ya Allah ampun dosa dia, ya Allah ampun dosa dia, ya Allah. Allahu Rabbi. Lepas tu, penduduk penduduk bumi pula macam mana ni? Yang duduk desa, di kalangan kita ni. Nabi kata apa? Selanjutnya orang itu akan diterima oleh segenap makhluk Allah di muka bumi dengan maksud waktu itu seluruh penduduk bumi ni akan menerima dia dengan maksud mereka mempercayai bahawa dia ni orang baik-baik dan mereka akan berusaha untuk melindunginya daripada hal-hal yang dia tak inginkan sampai orang kata apa tuan-tuan kat kita hang kenal tak dia tu siapa tu din tu ada nama din tu ni lah ada dia tu lah mudah-mudahan hang kenal tak din tu kenal dia tu macam mana? Dia tu orang baik Orang cakap je Dia tu orang baik Padahal kita tahu Kita ni baik ke tak baik Tahu tak? Kita buat apa? Kita buat maksiat Buat tak? Buat Orang tahu tak? Tak Apa orang kata kat kita? Dia tu baik Dia tu baik Eh hey, dia ni orang baik Sampai mati pun orang kata apa? Dia ni orang baik. Tapi dia sendiri tahu apa yang dia buat. Dia baik ke dia tak baik? Dia tahu. Tapi Allah punya jaga dia sebab Allah sayang kat dia. Allah masukkan di hati orang semua melihat dia. Ini orang baik. Ini orang baik. Ini orang baik. Untung tak tuan-tuan? Kalau orang tengok kita baik, orang akan sentiasa jaga kita. Jangan duk buat naya kat dia. Dia tu orang baik. Han tahu dia tu kena tipu. Astagfirullahalazim. Siapa gamak tipu dia tu? Dia tu orang baik. Ju kita pergi tolong dia. Dengar kata dia sakit. Lah, sakit dia tu. Ya Allah, juk, jom kita buat solat hajat kat dia. Pasal apa? Ni dia sakit. Dia ni orang baik. Padahal dia tak baik mana pun, dia tahu dia. Apa maksiat dia buat dulu-dulu. Allah tutup segala aib dia. Pasal apa? Pasal Allah sayang kat dia. Boleh faham tak tuan-tuan? Kita nak jadi baik Kita nak jadi baik Kita nak jadi baik di mata Allah Nak jadi baik di sisi Allah Padahal kita tahu Kita ni bukan baik Ni ada 8 hadis Nabi SAW Cerita tentang Siapa orang-orang baik ni Yang kita nak jadi orang-orang ni Boleh tak? Nah? Ha, tu tadi mukadimah Ni baru nak masuk tajuk dah. ha, InsyaAllah jadi kita berhenti lebih kurang 12.30 malam ni insya-Allah. <laughs> boleh tak? Ah ha, bolehlah. boleh lah baru 10 minit. <laughs> insya-Allah. Taklah dah kita berhenti sebelum pukul 9 kita berhenti insya-Allah. Ha, nah, tuan-tuan buat ada urusan, ada kerja apa semua insya-Allah. Ha, takat mana kalau habis 8 sempat 8 kita buatlah 8 tu. Kalau tak sempat kita takat mana kita sempatlah. Ah, ha. boleh penting setakat mana kita tahu takat tu kita nak beramal dulu. Yang pertama manusia yang paling baik daripada kalangan manusia daripada ramai-ramai ini orang ni paling baik sekali. Siapa orang yang belajar al-Quran dan orang yang mengajar al-Quran. Sayyidina saya nama Muhammad. Orang yang belajar al-Quran. Orang yang mengajar al-Quran. Kedudukannya mulia di sisi Allah Subhanahuwataala. Ajak alif bata je. Alif bata. Kadang-kadang, dia ni, bukan orang panggil ustaz pun. Ada panggil Mat Teh lah, ada panggil Pak Long lah, ada Pak Ngah lah panggil. Ha, mengaji Quran dengan siapa? Dengan Pak Ngah? Dengan Pak Teh? Dulu saya mengaji, nama Tok Teh. Tok Teh, mengaji dengan siapa? Mengaji dengan Tok Teh. Saya lihat saya, Mat, buka kampung. Mengaji apa? Alif, Bata. Dan ada orang yang Salih Alayhi Syamad Anak murid dia beribu-ribu Satu huruf Al-Quran Allah gandakan Sepuluh kali ganda Satu huruf tapi kita bukan alif lam mim tu satu huruf Bahkan alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf tuan boleh bayang Kalau dalam satu muka surat tu Salih Alayhi Syamad Muhammad, dalam satu muka surat tu katalah ada 500 huruf pahalanya orang yang baca tu dah ada 5000 pahala. Sani Allah Sayyid Muhammad. 5000 pahala. Tahu tak siapa yang tumpang pahala tu? Yang tumpang pahala tu ialah guru-guru Qurannya. Yang dulu mengajar alif di atas ba di atas ba di atas ta. Dulu ni. Yang kita bukan pandang pun. Kalau orang tanya, mengaji Quran kat siapa? Kita tak sebut pun Tok Guru yang ajak Alif Bata tu. Kita duk ajak tu. Kita duk cerita Tok Guru Quran yang ajak kita ni, Taranum. Yang ajak kita Tajwid yang main kemudian-kemudian ni. Yang ajak kita tu, yang sampai kita fasih baca Quran lancar. Kita terlupa tu, Guru yang duk ajak Alif Bata. Kalau tak pasal dia ajak Alif Bata, kita tak boleh nak mengaji macam mana kita mengajilah ni. Selalu lupa kat dia. Tapi walaupun kita lupa kat dia Allah tak pernah lupa kat dia Orang ni orang mulia Saya pergi ke Palestin Satu tempat nama Hebron Salih Allah saya Muhammad Di Hebron ni di tempat kawasan orang-orang Islam Diperintah oleh Palestin, Diperintah oleh kerajaan Palestin. Dia ada tempat diperintah oleh kerajaan Israel Tapi ni kerajaan Palestin. Eh, kerajaan kerajaan Islam Palestin, orang, orang Arab satu hari kami nak pergi buat syuting dekat Nak pergi buat rakaman dekat kawasan perkuburan Perkuburan dia panggil makam syuhada Tempat tu orang-orang syahid semua makam kat situ Takdir cerita Waktu kami nak pergi syuting tu Tiba-tiba ramai orang kat situ Kami pun heran Pasal apa ramai sangat orang kat sini hari ni Salih Allah Syahmat Ada apa majlis apa Salih Allah Syahmat Rupa-rupanya ada seorang yang syahid hari tu nak dimakamkan Jadi untunglah kami Kami nak dapat tengok orang syahid macam mana duk tengok dalam TV yang dia perlu usung ramai-ramai tu ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar tu. Birroh, bidam. tu kan. Ha, kita dengar, kita baca tu. So, dia, oh, kita punya semangat oh. naik macam oh, beremang bulu rumah tu. Sebelum dia sampai, dia pukul korek siap liang dia untuk dia di makam. Kan? Waktu dia pada korek siap liang dia tu, kubur cuma kuburnya tak macam kubur kita ni. Kubur tu memang dia buat siap-siap dah. Dia cuma ada penutup itu, sebab so buka tutup tu. Ha, lagi nak masuk jenazah baru. So, pilih satu kubur yang telah 14 tahun. 14 tahun dah kubur tu. Seorang tentera Palestin yang terbunuh di bom dalam kenderaannya. Sampai dia hancur badan dia tinggal sakat bahu je. Lebih kurang lagu tu lah. Bawah ni sampai hancur. Salih Allah Syed Muhammad. Tuan, Tuan Dan subhanallah elok kami nak masuk kawasan kubur. Saya ingatlah kalau, kalau kata kubur yang duduk kat sini ni Eh jauh lagi, jauh lagi saya ingat Kalau kubur dekat sini Nak masuk ke kubur tu Dia dalam gate tu lebih kurang depan sikit lah Daripada pintu pintu ni Luar sikit lah Bau wangi Wangi Saya nak cerita Wangi kata, Ish, Wangi apa ni Dia kata Dia bertanya Ustaz, bau wangi tak? Yang kawan yang Salih alaihi Muhammad Salih alaihi Muhammad Kawan yang tolong bawa Kata bu Ustaz nak tahu kami dah biasa dah dengan bau ni. Bau apa ni? Inilah bau orang syahid Ustaz. Bau orang jenazah-jenazah syahid. Ini bau dia. Kita punya insyaAllah. allah pi, pi duduk duduk tepi kubur tu, bau dia lagi kuat. Nak cerita bau macam bunga apa ke bunga, tak ada bau tu tak ada kat dunia ni. Tak tahu nak gambar macam mana. Saya panggil kamera, masak-masak belakang. Saya kata, ni turut buat syuting lah dia kata saya ni sedang bau ni bau satu bau wangi yang yang saya tak kerti nak cerita bau wangi apa Salih Al-Sih Muhammad nak kata bau macam ut ke bau macam Salih Al-Sih Muhammad apa ni apa uh, Ustaz Syihmat kasturi apa ke saya, saya, tak tahu tapi bau dia sangat wangi kata, orang sana dah biasa dengan bau tu ni bau orang syait kita beralih-beralih tengok dekat lubang tu dekat dalam liang tu Nampak jenazah. 14 tahun dah. Rambut masih bersikat lagi. Kan? Orang syahid, dia pun tak kapan kan? Dia di, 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 apa, di, ditanam di, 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 di sebagaimana dia pakaian dia waktu dia terbunuh. Cuma dibalut dengan plastik hitam. Plastik tu pun duit elok macam mana macam baru letak. Nampak bau dia ni. Sebab kita tengok daripada hujung nampak kepala dia. Nampak rambut dia duduk bersikat lagi. Rambut bersikat Nampak, nampak bau dia la tak reput orang syahid tuan-tuan salat azim Muhammad lalu salat azim Muhammad gitu itu. itulah kehebatan orang berjihad di jalan Allah bila mati syahid di antara kemuliaan dia dia hidup dan tak mati kata Allah bahkan dia dapat rezeki macam mana tak tahu dan di antara yang mendapat kemuliaan orang jenazah tak hancur ni tuan-tuan tahu siapa guru Quran guru Quran saya pergi ceramah satu tempat Saya cerita kisah ni Waktu tu saya baru balik daripada Palestin tu Semangat saya, saya cerita dekat masjid Masjid Al-Badawi Kepala Batas Pulau Pinang Ah ha, Dekat tempat Pak Lah Badawi dulu ni ha, tu Masjid tu Abdullah apa ni, Keluarga dia punya tempat Memang kampung dia kat situ Ada ada sekolah dekat situ Masjid Al-Badawi tu Masjid Jami' Al-Badawi Habis-habis ceramah dia pun kata Ustaz tahu apa yang berlaku Tak tahu Baru ni ada orang meninggal Lepas tu kami korek lah liang dia Korek liang dia Salih Allah Zim Muhammad Tiba-tiba tersentuh dengan satu jenazah Yang telah tujuh tahun dikebumikan dan duduk elok cantik macam mana baru saja di di makam. Elok. Tujuh tahun dah. Siapa dia tu? Ustaz, dia orang kampung kami yang duduk mengajar al-Quran budak-budak. Ngajak alif batar mengajak. Oh, orang macam ni ikhlas tuan-tuan, ikhlas. Kita kalau mengajak yang hebat-hebat, yang tinggi-tinggi tu mungkin satgi nak nak terkenal, nak orang kenal, nak orang sebut, nak orang panggil nama dia hebat. Tapi yang mengajak Quran alif batar ni orang tak kenal pun. Bahkan saya sebut tadi orang tak panggil dia ustaz pun. Orang tak panggil dia ustazah pun. Orang panggil dia dengan nama dia, dengan gelaran pak-pak ke mak-mak ke depannya. Tapi ikhlas. Akhirnya apa? Allah tunjuk kemuliaan tu bukan setakat di dunia. Waktu dia mati lagi Subhanallah Allah tuan-tuan. Jenazahnya tak dimakan oleh tanah. Tak pun. Allah muliakan. Waktu Nabi SAW sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli ala sayyidina Muhammad. Khairukum Man ta'allama al-Quran wa'allama Orang yang paling baik daripada kalangan kamu Kata Nabi SAW Ialah orang yang belajar Al-Quran Dan orang yang mengajarkannya Salih Quran ni bukan setakat manfaat kat dunia Ke Ka akhirat Nabi sebut dalam hadis riwayat Imam Muslim Iqra'ul Quran fa innahu ya qiyamah syafi'an li ashabi baca quran nanti al-quran akan datang di hari kiamat bagi syafaat kepada sahabat-sahabat dia ha, siapa sahabat-sahabat ni orang yang rajin duk mu muamalah dengan quran siapa orang yang rajin muamalah dengan quran cuba kita kalau bukan guru quran tidak ni, ni? Tiap-tiap hari dengan Quran Dengan Quran. Salih Allah Syamad. Allah, Rabbi. Patutlah Salih Syamad. Dia ni tuan-tuan. Sepatut. Dan patut sangatlah orang yang belajar Quran dan orang mengajar Quran ni disebut sebagai orang yang paling baik daripada kalangan manusia. Maklong, paklong, pencen-pencen mengajar Quran. Nak ngajar Quran macam mana Ustaz? Saya baca Quran pun. Salih Allah Azim Ahmad. Tak apa nak pandai lagi. Tapi asal-asal setakat huruf hijaiyah tu boleh tak? Alif, ba, ta, sa. Asal-asal setakat ikhra' satu, dua, tiga tu boleh tak baca? Boleh tak? Boleh lah Ustaz. Ajak cucu. Ajak cucu. Ajak anak. Saya nak bagi ni Tips. Ada yang kata apa? Ustaz dah pencen ni tak tahu nak buat apa Ustaz. Tak tahu nak buat apa. Mai saya nak bagi tahu nak buat apa. Ajar Quran. Ajar Quran macam mana? Ajar Quran level kita aja. Level kita aja. Iqra aja. Yang mengaji dengan kita Iqra tu tak musai satu hari jadi ulama dan nama kita ni disebut oleh Allah sebagai orang yang mengajar Quran awal-awal dengan dia. Rebutlah peluang ni. Sayanglah mak cik bila cucu duduk dengan kita Quran dia mengaji dengan orang lain. Padahal kita boleh mengajar dia Quran. Bagi tahu ke anak kita bab al-Quran ni, ha, setakat Iqra 1 2 3 bagi tok dia ajak. Nanti habis masuk Iqra 4 dah tok tak reti dah. Ha pilah mengajar dekat belajar dekat tu. Paling tidak anak-anak cucu kita mula Quran dengan kita dulu. Takkanlah Iqra 1 2 3 pun tak reti nak bagi jadi orang yang mengajak Quran pasal nak jadi orang sebaik-baik kita tak mampu nak mengajak ramai-ramai orang paling tidak ajak anak cucu kita dengan Quran biar Quran yang dia baca tu mula daripada kita rugi tuan dan sekalian. kalau kita duk bagi orang lain ambil manfaat daripada benda awal daripada Quran yang kita sendiri mampu untuk mengajak lainlah kalau tuan-tuan langsung tak kerti baca Quran tapi tak, takkanlah setakat ikhra' satu tiga tak kerti kot boleh tak ni? faham tak faham macam duk cadang tu? Sebab kita nak rebut ni. Nombor dua. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Siapakah orang yang sebaik-baik manusia? Salih Allah Sayyidina Muhammad. Ialah orang yang sentiasa. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Salih Allah Sayyidina Muhammad. Orang yang diharapkan kebaikannya sedangkan keburukan keburukannya terjaga dia dia seorang orang duk ambil manfaat daripada dia faham tak ni orang duk mengambil manfaat daripada dia kebaikan-kebaikannya orang duk harap daripada dia dan dia tak bawa keburukan pada orang orang ni dalam riwayat riwayat Imam At-Tirmizi hadis sahih disebutkan bahawa sebaik-baik kamu adalah orang yang diharapkan kebaikannya sedangkan keburukannya terjaga. Salih Asy Muhammad. Nah, kita ni tuan-tuan nak kena jadi orang yang bermanfaat pada orang. Sebaik-baik kamu ialah orang yang Memberi manfaat kepada orang yang duduk di sekeliling dia. Kita, kita nak jadi manfaat lah. Apa orang boleh mengambil manfaat daripada kita? Sebab tu Salih Allah Syekh Muhammad biar kita ni tuan-tuan dalam bahagian kebajikan ni biar ke depan ni sikit. Ringan tangan nak tolong orang. Kita tolong orang ingat waktu kita susah orang akan tolong kita. Kita ingat kesusahan orang, ingat nanti waktu kita susah. Orang ingat kat kita. Jangan duduk sorang-sorang sangat. Jangan, ada orang passion dia, dia jenis tak kisah dengan orang. Ya, aku duduk sorang-sorang, sudahlah. Aku tak kacau orang, orang tak kacau aku. Kita bukan nak kacau orang. Tapi kita nak jadi orang yang bermanfaat kepada orang lain tuan-tuan, dekat mana masjid pun dia akan ada seorang yang disalupi depan bukan main depan ni maksudnya, kalau ada kenuri dia mesti ada kalau ada mesyuarat dia mesti ada kalau ada gotoroyong dia mesti ada ada tak orang macam ni? mana masjid pun mesti ada wakil seorang yang macam ni bahkan, kalau ada apa-apa masalah, dalam ramai-ramai orang cari dia siapa ni? ini masalah ni hmm. Assalamualaikum Dekat tu, dekat tu, dekat sini. Ini tulung sat ni, kereta rosak ni. Hang tunggu sat aku sampai. Oh, satgi dia sampai. Dia ada orang macam ni. Orang ni kata Habib Zain Sallallahu Alaihi Wasallam, orang ni kalau dia mati umat akan rugi. Umat kerugian. Saya baru hari tu saya ceramah satu tempat. Cerduk cerita tentang empat orang yang kalau kematian dia merugikan umat. Nombor satu Orang yang mengajar Al-Quran Kalau dia mati rugi umat Nombor dua Orang yang penunggang kuda yang laju Penunggang kuda yang laju maksudnya dia Kalau kalau, kuda kalau perang tu Dia lah paling depan sekali ha. Bahasa kita lah ni Orang yang kalau apa-apa majlis Apa, -apa program apa-apa Dia selalu pergi depan dulu orang ni Dia kalau dia mati rugi Tak ada orang ganti dia Nombor tiga Orang kaya yang rajin sedekah Ha, dia ni kalau mati habis lah. Kita nak tambah sikit apa ni Tuan Haji. Ha, tak apa-apa, apa, saya semua usah. Oh, Tuan Haji nak, nak buat dia sikit. Ha, tak apa-apa, apa, saya pergi. Ha, dia, ada orang macam tu. Jadi, kalau dia mati, rugi umat. Dan empat, alim ulama. Kalau dia mati, rugi umat. Saya duduk cerita yang tu, habis-habis kuliah, ada seorang berjumpa jumpa, Ustaz, Ustaz tahu tak? Boleh? Yang Ustaz cerita tu memang jadi kat kami. Pasal apa? Hari tu ada seorang mu'allah, dia baru masuk Islam. Bila dia masuk Islam, dia pun tak ada arah, tak ada keluarga apa semua, maka kami bagi dia rumah satu, dia duduk kat sini Ustaz. Lepas tu, dia khidmat kat masjid je. Dia khidmat kat masjid. Cuci masjid, jaga masjid, apa semua. Kami pun pekat-pekat sponsor-sponsor dia. Ustaz, dia meninggal baru ni. Waktu tengah semayang subuh. Tengah semayang subuh pun oh, meninggal. Ustaz, ramai orang main semayang jenazah dia. Tak tahu macam mana Keluarga dia buang dia. Tapi ramai orang main semayang jenazah dia. Allah bagi kemuliaan dia. Mati tengah semayang subuh. Saya cakap, pasal apa? Pasal orang yang sakut selalu khidmat dia. Kita ni kena jadi orang macam tu Bukan untuk orang Tapi nak bagi Allah Recognize kita Waktu mati Salih Allah Rasul Malaikat akan mai penuh Dekat depan mata kita Dua jenis malaikat Satu malaikat yang putih wajah Putih Kalau tuan-tuan nampak malaikat yang putih Wajah macam matahari ni Tahu ni husnul khatimah Ni ya, malaikat maut tak main lagi. Bila malaikat maut main hujung kepala dia, baru malaikat maut kata, "Ya ayyatuhan nafsut thayyibah wa hayyi jiwa yang baik." Ya ayatuhan nafsul mutmainah wa jiwa yang tenang lepas tu keluar roh dia macam mana ayat keluar daripada botol ayat kata Nabi SAW alaihi wasallam. Lepas tu malaikat-malaikat ni -malaikat semua sambut waktu tu bergema selawat Penduduk langit, penduduk atas, penduduk di langit, penduduk di antara langit umi, semua berselawat kat dia. Malaikat-malaikat yang ni bawa masuk pakai kain kafan daripada syurga, letak wangi-wangi daripada syurga, bawa pi waktu bawa pi malaikat-malaikat yang duduk kat atas langit tu naik ni, dia kata apa? Ni roh siapa ni yang wangi sangat ni? Roh siapa yang wangi sangat ni? Waktu tu kata Nabi dia dipanggil dengan gelaran-gelaran yang yang baik yang dipanggil waktu dia hidup kat dunia dulu. Ni tuan haji ni orang baik. Dia ni orang suka tolong orang. Dia ni orang suka sedekah. Dia ni orang baik, dia ni orang soleh. Yang baik-baik yang dia buat dulu ni dipanggil-panggil nama dia oleh para malaikat waktu waktu sedang, sedang dibawa naik untuk bertemu dengan Allah. Tapi sebaliknya orang-orang yang maksiat apa jadi? Yang main hitam, pukul malaikat mai rentak roh dia ya ayatul qabizah wa ya atun nafsul qabizah wahai jiwa yang busuk kembalilah kepada kemurkaan Tuhan kamu dia rentak roh dia waktu rentak roh dia malaikat-malaikat yang hitam wajah tu buat guni pada neraka masuk tu keluar bau yang sangat busuk waktu nak bawa naik tu malaikat-malaikat itu bau siapa yang busuk sangat ni roh siapa yang busuk sangat ni Lalu dia panggil dengan panggilan-panggilan waktu hidup dekat dunia dulu. Dia ni orang kedekut. Dia ni orang jahat. Dia ni orang suka zalim kat orang. Dia ni orang yang tak indah kisah orang. Dan saling ala syahmat. Sebab tu, kita duk buat baik dengan orang ni bukan sebab kita nak orang panggil kita baik. Kita nak Allah recognize kita sebagai orang baik. Tolong orang waktu orang susah. Tengok jiran-jiran sebelah. Tengok ada tak ahli keluarga kita yang susah? Tolong. Jangan jangan sampai kita termasuk kalau ada masalah orang langsung tak cari kita. Jangan sampai macam tu. Maksudnya kita tak ada manfaat pada orang. Selagi orang duk telefon kita tuan-tuan sekalian, eh tolong sat Selagi orang duk sebut-sebut nama kita, jangan komplain. Asyik-asyik aku je, asyik-asyik aku je, asyik-asyik aku je dia tak perasan dia sedang memberi manfaat dan orang perasan akan manfaat dia faham tak faham seduk cerita ni kita kalau orang duk telefon sangat kita kata apa sia-sia aku je. ada orang lain dia tak nampak yang yang orang duk yang Allah yang duk dorong orang tu untuk kontak dia tu bukan dia bukan orang tu Allah nak bagi manfaat tu kat kita Sampai satu hari, siapa pun tak telefon dah. Tak tahu benda jadi, tak tahu benda siap, tak tahu orang tu buat, tak ni Kita ni tak ada apa pun. Mas Masuk dia apa? Allah tak bagi langsung manfaat tu kat kita. Maka kita tak termasuk daripada kulungan orang yang ni. Orang disebut sebagai orang yang sentiasa diharapkan kebaikan daripadanya. Ha, hmm. faham tak? Kan? Lebih dahsyat, orang duk tunggu kita mati je. Ada orang tuan-tuan bukan jadi manfaat Mutarat kat orang payah kira Nak buat apa Apa semua Kita pergi bincang dengan tu haji tu hmm, Payah lah tak usah bincang dengan dia Memang betul tak edim lah Pergi sembang dengan dia tu Payah kira tu Dengar-dengar kata dia mati Orang kata apa Alhamdulillah Mati dah kau tu mati. Alhamdulillah Bila mati tadi Alhamdulillah Jom kita buat kenuri kena riba kesyukuran la haula wala quwwata illa billah ustaz kita nak berhenti azan kan terus je ha semua. jangan sampai macam tu tuan-tuan nah bagi ada manfaat pada orang tak apalah letih-letih sikit kat dunia ni biar pilah tuan-tuan biar lah tak apa Allah kira jangan silap orang utara cakap hemoy hemoy tahu hemoy Hemoy ni orang oh, utara cakap lah. Hemoy ni macam apa? Macam tebai muka. Tebai muka. Tak boleh tak apa sebab siapa sebab. sebab. Yang ni tak boleh bagi siapa. So oh, hemoy sangat apa? Bu buat buat tebai-tebai muka pilah. Ah lain ini, ni benda-benda kotak-kotak tak apalah tak apa sebab siapa? Ah ha, Jadi ya jadi, jadi orang manfaat. Boleh dua dah. Faham dah nah? Hmm, Insya-Allah. Boleh sambung lagi? <tik> <okay? tik> الله الله سبحانه وتعالى القرآن قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وارض الله واسعه انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب يعني باقي موتيفاسي Katakanlah hai hamba-hambaku yang beriman Bertakwalah kepada Tuhan kamu Dan orang-orang yang berbuat baik di dunia ini Dia akan beroleh hasanah Yang ini kebaikan Dan bumi Allah ini luas Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah Yang akan dicukupkan pahala mereka Tanpa batas Bagi yang kita Bagi yang kita Haa Haa Buat jangan duk harap orang puji. Buat harap orang puji, sakit sakit hati. Ya, sakit sebab kita rosak tepi jalan. Tengok kawan kita kereta rosak tepi jalan. Kita pun, "Ya berapa, apa?" Tak tahu lah, bateri mati kot. Memang aku tolong tolak. Tolak. Kita nak pergi masjid. Ha, oh, kita pun senting baju, senting baju, pembetik ketayak apa semua. Ha. Bismillahirrahmanirrahim kata. Tolak. Okey, hang masuk gear dua kita betul. Oh, gu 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 bro, hidup. Hidup hidup bro. Bro, pi tu Kita kat lakan. Tak ada apa. Ku ajak, ku ajak, ku ajak, ku ajak. Ku ajak, ku ajak, ku ajak zikir. Start motor ku ajak, ku ajak, ku ajak. Sampai sampai masjid tengok muka macam tu. Ai Pak Haji, Awak teruk sangat nampak ni. Kurang ajak betul ya tu. Pasal apa? Kereta dia rosak tepi jalan. Aku tolak dia boleh pergi belah macam tu. Aku lah nak ucap terima kasih. Hai hai bye bye kan dulu. Tu repi je. Pasal apa kita sakit hati? Pasal apa kita sakit hati? Pasal pertolongan yang kita buat tu. Kita mengharapkan balasan. Penghargaan orang tu kat kita. Tengok eh? ni. Manusia bukan selamanya boleh menghargai orang tu kan. Ada orang dia rajin sebut terima kasih. Ada orang jenis dia malas nak sebut terima kasih. Betul tak? Kalau tuan-tuan mengharapkan orang menghargai setiap perbuatan kita, tuan-tuan akan kecewa. Kalau dia ucap terima kasih kat kita pun waktu tu, tu satu hari tuan-tuan sekalian, saling saya dia tuntut balik. Kita pula akan tuntut balik. Hang ingat dulu aku tolong hang, hari hang nak tolong aku balik. Tapi kalau kita buat kerana Allah tuan-tuan, puji pun tak apa, hang terima kasih pun tak apa, hang tak terima kasih pun tak apa. Dia siap katakan kita balik, dia patah baru patah balik bagi kita, dia kata apa tolak pun lembab. <guluh> kita kata katakan, kata kata abang punya pasal lah, aku buat ni kerana Allah. Hati kita jadi tenang. Jadi kesimpulan dia buatlah kerana Allah. Nak main buat kerja kat masjid, buatlah kerana Allah. Nak tolong jiran sebelah, buatlah kerana Allah. Nak tolong orang susah, buatlah kerana Allah. Nak jadi orang yang bagi khidmat pada orang, buat kerana Allah. Hati tak akan kecewa sebab Allah pasti bagi ganjaran. Dua, nombor tiga. Salih Allah, Sayyid Muhammad. Salih Allah, Sayyid Muhammad. Nombor tiga, menjadi ketua keluarga yang paling baik terhadap keluarganya. Ini orang paling baik. Kata Nabi SAW, Khairukum khairukum li ahlih wa ana khairukum li ahli. Rawahu Tirmizi, hadis sahih, Nabi kata, sebaik-baik kamu adalah yang paling baik terhadap keluarganya. Dan aku adalah yang paling baik terhadap keluargaku. Ha sifat kasih sayang, penyayang, ambil berat kena ada pada seorang suami. Sebab suami ni tuan-tuan, Salih Muhammad, Allahumma Salih Asyid Allah, Muhammad, dia tempat bergantungnya anak dan isteri dia. Kalau suami ni suami, kadang-kadang kita ni sungguh lah tuan-tuan, Salih Asyid Muhammad. Dengan orang punya lebih jalan macam jalan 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 tu Tak Atas semut sama dia tu Kenapa? Ya, Lembut Baik lah Eh tak apa apa Ni makan saya belanja Saya belanja Oh berbut nak belanja makan Tapi dengan isteri dengan anak dia Kedekut Baik Tak hidung masin Tangkai jering Pelacan Oh tak sikit Kalau kan dia pernah beli Kalau <laughs> dia beli Baral, Baral dia pun <laughs> Allah, Kedekut Baik <laughs> Ada orang pasal macam tu. Aku, ni mana ni? Nak mama. mai minum minum minum. Oh, jom. Oh, pi. Tang isteri yang nak ajak-ajak minum. Tak sibuk. Dah urusan. Dah kerja. Tuan-tuan salih sama. Bukan maksud kita ni suruh tinggalkan kawan-kawan untuk keluarga, tapi be fair, adil. Adil untuk anak-anak, adil untuk isteri. Dan di antara tanggungjawab seorang suami yang paling utama untuk anak-anak dan isteri dia, apa dia? Bagi ilmu agama yang sempurna. Allah sebut, Ku anfusakum wa ahlikum na'ar. Jaga diri kamu dan jaga ahli keluarga kamu daripada api na'ar. Ini perintah Allah. Ha? nanti bangkit padang masyar Allah tak tanya anak SPM dapat berapa Allah tak tanya tuan ajak Quran seorang so, depi depan Allah bawa pahala kiri kanan banyak nak masuk syurga siap nak masuk syurga tahu main isteri dia main anak, -anak dia Ya Allah ni suami saya dia dulu waktu hidup kat dunia ni rajin pergi mengaji kalau dekat masjid peterapung tu memang dia sedia duduk kat situ tapi ya Allah, kami isteri ni tudung tak reti pakai lagi. Quran tak pandai baca, hukum hakam agama tak tahu. Suami kami biar saja. Ya Allah, hari ini kami kena masuk neraka. Kalau kami kena masuk neraka, orang paling awal kena masuk neraka, ni suami kami ni. Dia ni lah orang paling awal kena masuk neraka. Pasal apa? Pasal dia tak ajak kami sampai kami kena masuk neraka hari ini. Mai pula anak-anak dia pula, Ya Allah, ni ayah kami ni. Ayah kami ni, Udah hidup kat dunia rajin mengaji. Semayang sunat tak tinggai. Puasa rejab dia buat. Tapi Ya Allah, anak-anak tak faham agama sepatah. Tak kerti baca Quran. Dia duk pergi mengaji, dia biar kami dengan seronoknya dunia. Hari ni kami anak-anak kena masuk neraka. Kalau kami kena masuk neraka ya Allah lelaki-lelaki inilah kena masuk neraka dulu. Baru layak kami masuk neraka pasal dialah kami kena masuk neraka. Anak-anak dia tuntut kat dia. Sialnya so, dia Muhammad. Tu kadang-kadang tuan-tuan dia panggil apa? Sayang tak bertempat. Ada tak di kalangan kita ni? Yang duk main mengaji, anak-anak perempuan kita tudung tak pakai sempurna lagi. Sedih kan? Kita ni kalau dapat pi New Zealand tu satu tempat yang saya teringin nak pi. Tak sampai lagi New Zealand. Kokoklah menatau tuan-tuan nak sponsor saya pi. <laughs> Sono teringin cantik tempat dia. Ha, tak apalah New Zealand tak payah tukar pi. Kita pi ke Mekah. Kalau dapat pi umrah seorang-seorang syok tak? Syok lah. Dapat pi umrah seorang-seorang pun tak apa dah. Tapi kalau pi kali dengan isteri kita seronoklah. Oh lagi seronok. Eh kalau pergi sekali dengan anak-anak kita satu keluarga seronok tak? Oh lagi seronok. Kalau dengan cucu-cucu sekali pergi seronok tak? Oh lagi seronok. Satu flight tu chartered family kita ya. Lagi best. Tengok ni. Ada satu tempat lagi best. Lagi cantik pada New Zealand tu. Lagi cantik tak ada tak ada tempat secantik tempat ni. Nama dia syurga. Syurga. Tempat yang tak ada tak seronok dah, tempat yang tak ada sakit dah, tempat yang tak ada susah hati Tempat yang seronoknya, nikmatnya berganda-ganda, nama dia Syurga Seronok tak kalau kita masuk Syurga? Seronok tak? Mestilah seronok Seronok tak kalau kita masuk Syurga dengan isteri kita? Seronok tak? Mestilah seronok Kalau kita masuk Syurga dengan anak-anak kita? Lagi seronok Masuk dengan seluruh keluarga kita? Lagi seronok Seronok tak kalau kita dengan isteri kita masuk syurga tapi anak-anak kita masuk neraka? Faham dah soalan tu? Kita ni siap dah ni. Ni nampak syurga ni. Seronok lah. Seronok sangat ni. Tapi tiba-tiba anak kita yang sulung masuk neraka. Anak kita yang nombor dua masuk neraka. Ayah, ayah, mak, mak kami nak masuk neraka ni. Mak kami nak masuk neraka ni. Yang ayah, mak nak masuk syurga. Seronok dah tuan-tuan. Tak seronok. Tapi pasal apa duk biar nak bagi masuk neraka lah ni? Tahu tak yang tak pakai tudung tu sakit kena masuk neraka? Tahu tak? Tu kita duk biar pasal apa? Tu yang nak kita tak reti semayang tu. Tu kita nak biar pasal apa? Tu yang nak kita duk keluar dengan lelaki-lelaki lain tu yang kita tahu. Kita pula suruh dia keluar. Nak pergi mana tu? Nak pergi, nak keluar dengan abang saya. Nak balik jangan balik lambat sangat lah. Balik awal sikit. Kita pula reda dia keluar dengan lelaki. Ada orang yang tak boleh cium bau syurga. Ha. Huh. Walau syurga dapat dicium daripada jarak yang sangat jauh. Salih Allah S.A. Muhammad. Salih Allah S.A. Muhammad. Salih Allah S.A. Dan siapa? Kata Nabi SAW. Nama dia Adayus. Ad siapa dia? Siapakah Adayus Ad ni? Adayus Ad ini ialah seorang lelaki-lelaki yang redha atas perbuatan maksiat isteri dan anak-anak dia. Ya. Haula wala Kita boleh jadi sebaik-baik suami tapi kita tak baik kalau kita masih membiarkan isteri kita melakukan perkara yang menyebabkan dia masuk neraka. Yang baru-baru ni dia unboxing. Nak tengok unboxing. Unboxing by husband. Tuan-tuan tahu kan ni? Unboxing ni kalau kita beli barang, beli barang daripada Shopee ke, beli barang apa. Terus ni jenis ada orang dia suka buat konten TikTok lah, konten Instagram lah. kita e, ah kita nak buat unboxing ni ya. lah. Nanti orang ni, oh ni barang baru sampai ni. Oh insyaAllah kita tengok ni, seronoknya, seronoknya. Buka-buka tunjuk. Oh ini nampak, ini kadnya, kak terima kasih lah insyaAllah. Oh bagus, dia panggil unboxing, tunjuk nak tunjuk kat orang. Ada pula yang nak unboxing isteri dia. Lepas-lepas menikah, kan bini dia pakai lagi dia punya. Ini bawah semua. Oh, unboxing lah. Sekejap nak buka ni. nak, nak nak buka ni, sakit nak buka ni, nak buka satu-satu-satu nak tunjuk ke orang. Ada tak orang buat gitu? Kita pun tak kerti. Bahasa kampung kita kata, I cannot brain you. <laughs> tak kerti kita nak fikir lah, ada orang buat macam lagu ni lah. Dia buat, tak ada malu. Malu lah sikit. Kita bila akad nikah tu, tu tanggungjawab kita nak tutup. Bukan sakat kita kahwin dengan dia. Maruah dia kita kena jaga. Salih so, Allah sebab maruah kita kena jaga. Ini boleh tunjuk kat orang. Tuan-tuan, satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu siapa nak mai rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Abdullah bin Makhthum radhiyallahu Siapa Abdullah bin Makhthum ni? Al Makhthum ni dia sahabat Nabi yang buta mata. Daripada Mekah. Buta mata. Dia di antara yang dihantar awal untuk ke Madinah untuk pi dakwah kepada orang Madinah. Dia orang buta. Waktu dia nak mai ke rumah, isteri-isteri Nabi SAW alaihi wasallam ada. Isteri suruh, Nabi suruh tutup hijab. Pakai, pakai tudung tutup. Nabi SAW kata, dia kata, dia pakai kata, bukankah yang nak main ni orang buta? Dia tak nampak kamu, tapi kamu nampak dia, kata Nabi SAW. Dengan orang buta pun Nabi SAW suruh tutup aurat. Maruah, malu, cemburunya seorang suami tak nak bisa. Kita tuan-tuan sekalian, bogel seterinya dekat dalam Saling alas dia Media sosial Sikit pun tak ada ni Tuan-tuan saya nak cerita kat orang lain Tuan-tuan payahlah Ni tak dengar Tak mau dengar lah juga Tapi nak cerita kat tuan-tuan yang main ni Dia paling tidak Perhati tengok anak-anak kita kat rumah tu Kita nak masuk syurga dengan mereka tuan-tuan Nak nak pegang tangan semua-semua ni Ni satu family kan Kita ni orang beriman Nanti akan mati bila mati kita, kita meyakini ada pertemuan nanti di akhirat. Sebab tu kesedihan orang beriman bukan macam kesedihan orang yang tak beriman. Bila berlaku kematian, mereka, oh, mati ya, siapa mati? Nabi tak bagi buat macam tu. Pasal apa? Pasal mati orang beriman, satu hari kamu jumpa balik. Jumpa mana? Jumpa ke akhirat. Dan seronok kalau ramai-ramai kita anak beranak semua pekat-pekat pegang tangan jumpa balik mak mak saya ni mama Allah peluk jumpa juga apa semua ya ayah ayah saya ni jumpa tok wan jumpa semua-semua eh seronok jumpa jun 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 kita sama-sama masuk syurga ramai-ramai seronok tu nak tapi yang tak seronoknya apa mak tolong mak kami kena masuk neraka mak Ayah, apa saya Biar kami, ayah, ayah. Kami nak kena masuk langkah, ayah. Seronok kan? Kita nanti di akhirat Ahli syurga Boleh pergi ziarah ahli neraka Boleh pergi tengok ahli neraka Ahli neraka tak boleh tengok ahli syurga Dan sanggup dah Bila kita dengan isteri kita duduk dalam syurga nanti Jom abang kita pergi tengok anak kita kat neraka bang. Jom abang kita pergi tengok anak kita kat neraka Saya kita pun duk tengok dia. Tolong mak, tolong mak, tolong mak. Pasal apa? Pasal kita duk biar dalam waktu hidup kat dunia tu. Sebab tu janganlah, jang, jangan putus asa dengan anak-anak. Tahu tak Nabi SAW? Waktu Qiyamulail pik kejut Sayyidina Fatimah dengan Sayyidina Ali. Pik kejut. Bangun, bangun untuk qiyamul lail. Nabi pi kejut Sayyidah Fatimah dengan Sayyidina Ali untuk qiyamul lail. Kita anak tak semayang tak berani tegur. Semayang tak tegur. Baru ni duduk sembang dengan kawan ni. Mai balik berimpun anak beranak satu family. Berimpun lah. Mai-mai time family day ni cuti-cuti semua kat berimpun jom kita sembahyang tu. Biarlah sembahyang. Mai sembahyang. Biarlah sembahyang. Semua orang sembahyang, tak sembahyang. Saleh az-Zumar. Ayah boleh kata apa? Mak berani tegok Tegok Ustaz, Kalau tegok Ustaz, tak balik dah anak saya ni. Ni ni tak tegok ni balik juga setahun dua kali. Tapi balik tu sakit hati saya. Tak semayang anak, tak semayang cucu, tak semayang. Dengan game saja. Ustaz, ni macam mak. Sedih ustaz sedih. Tapi paling tidak ustaz, sedih-sedih anak tak semayang dia balik juga ustaz. Kalau saya tegur lagi lagi saya sedih ustaz, dia langsung tak balik ustaz. Ni. Dilema seorang ibu. Ni, ni betul ke tak betul saya duduk cerita ni? duduk jadi dalam masyarakat kita ni. Tak wani tegur Ustaz pada anak dia sendiri. Allah dia ada kahwin dah Ustaz, dia ada suami dia Ustaz, biar suami dia tegur. Betul ke macam tu? Nabi kata man ra'a minkum mun munkaran, bila kamu tengok kamu nampak kemungkaran, falyughayyirhu bi yadihi. Cegah dia dengan tangan. Fa illam yastati' fa bil Kalau tak mampu, cegah dengan lidah. Fa illam yastati' fa bi Kalau Kala tak mampu juga ni, dengan hati ni fadzalikal adhful iman tu selemah lemah iman maksudnya tak kira siapa kalau jiran sebelah rumah kita buat maksiat kena pi tegur kena pi betul kalau orang, orang, nampak walaupun tak kena ada kena pi nasihat kena pi tegur kalau orang lain pun Allah suruh tegur takkan anak sendiri tak boleh tegur nak lepaskan tu kita Faham tak faham tu cerita tu? Jangan sampai sedih ke akhirat tuan -tuan. Buatlah Ikhtiarlah lagu mana pun Yang keempat Yang keempat, yang terakhir lah Empat lah cukup lah, lapan sambung cerita lain lah. Ambil empat ni dulu pun cukup dah dulu Nah, so ha? salat Dah lapan lima puluh dah Ha, salat zimat Tengok tuan-tuan pun macam stres lah <laughs> uh, Ha, ha, ha dia dua aja stres tu. Satu satu tak faham. Bahasa apa cakap. <laughs> Allah SWT. Yang keempat, siapakah orang yang paling baik daripada kalangan manusia ni tuan-tuan? Ialah -tuan? -tuan? Yalah, Salih Allah Muhammad. Orang yang paling baik akhlaknya Salih Allah Syed Muhammad ketika dia menuntut ilmu. Nabi SAW menyebutkan dalam hadis riwayat Imam Ahmad hadis sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum islaman ahasinukum akhlaqan idza faqihu rawahu Ahmad Nabi SAW bersabda daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sebaik-baik kamu sebaik-baik kalian Islamnya adalah yang paling baik akhlak jika mereka menuntut ilmu. Sallallahu alaihi wasallam. Ha? Bukan sekak baik akhlak. Baik akhlak waktu dia belajar ilmu. Tahu pasal apa? Pasal cabaran menuntut ilmu ni sangat besar. Sebelum mai mengaji dah cab di, dah cabaran dah. Nah. Malam ni ada kuliah. Daripada semalam lagi duk zikir tu. Nak pi, tak pi, nak pi, tak pi, nak pi, tak pi, nak pi, tak pi, duk zikir tasbih tu. Mana? nak pergi, tak pergi, nak pergi, tak pergi, nak pergi. <tid> alhamdulillah, alhamdulillah ada orang telefon kita ni pikullah rezeki. So. Ah ha, pi lah tu akhirnya sampai tu. Dah duduk dalam menuntut ilmu pun macam-macam cabaran. Waktu kita sekolah rendah cabaran cara sekolah rendah. Masuk sekolah menengah cabaran sekolah menengah. Saling alas saya Muhammad. Masuk universiti cabaran dekat universiti. Asal cerita menuntut ilmu wajib ada cabaran dia. Itu sifat dia. Ilmu ni bukan mudah nak dapat. Sebab tu Imam Ahmad kata apa? Kamu memerlukan ilmu lebih daripada kamu perlu pada makanan. Manfaat ilmu tu sangat besar. Makanan dapat sehari makan sekali pun cukup dah. Ha, selesai 게맨. Dapat makan ikan celup tepung. <laughs> kan selesai selamat. Tadi pergi makan lah. Nah, sebelum main kuliah hari ni. Oh. <laughs> makan siap dah. Eh. Tak makan tak sah. Makan tak Ustaz? Kan? Tak makan. Oh tak boleh. Kena pilih lain juga. Oh, teman -teman. Dapat sekali makan cukup dah. Tapi dengan ilmu. Setiap minit kita memerlukan kepada ilmu. Tapi ingat. Bila kita menuntut ilmu. Cabaran mesti ada. Salih Antara cabaran paling besar dalam menuntut ilmu ialah bagaimana nak menjaga adab menuntut ilmu. Ilmu ni ada dua aja, satu ilmu manfaat, satu ilmu tak manfaat. Kalau ilmu manfaat dia akan jadi kebaikan pada kita dunia akhirat. Salih ala sama. Kata Nabi SAW, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli ala sayyidina al Muhammad. Uh, ala al sayyidina Muhammad. Apabila Allah mengharapkan kebaikan kepada seorang, Allah nak bagi kebaikan kepada seorang. Salih ala sayyidina Muhammad. fiddin. Allah akan faqihkan dia dengan agama. Kalau Allah nak mengharapkan Allah nak bagi kebaikan pada orang tu, Allah akan salih semat bagi dia faham dengan agama. Nak dapat kefahaman agama, Allah bagi dia jalan-jalan dia untuk menuntut ilmu. Kemudahan-kemudahan untuk ilmu. Tapi nak dapat manfaat ilmu tu, mujahadah kena kuat. Ya Allah, jagalah adab dengan guru kita, jaga adab dalam majlis ilmu, jaga adab dengan majlis, dengan ilmu, jaga adab dengan kitab. Imam Syafi'i waktu duduk mengaji dengan Imam dengan Imam Malik dekat dekat Madinah, dia tak pernah melunjurkan kakinya menghadap ke rumah guru dia. Bukan depan guru. Rumah dekat sini, rumah Imam Malik arah belah sana tak pernah lunjur kaki pi ke arah tu sebab jaga adab dengan guru dia sampai macam tu. Kita bukan cerita depan arah rumah guru, depan guru dia lunjur kaki. Ada tu saya duduk mengajak dulu tuan-tuan sekalian, tiap-tiap kali main dia letak kaki dia depan saya, dia buat tak tahu itu tuan. Saya pun tak heran kat dia dah. pasal kaki palsu. Ha nah, itu tak apa. <laughs> Tapi tok guru saya sangat pantang tuan orang lunjuk kaki ni. Hari tu dia baru start kuliah, dia pergi sampai KL. Daripada Kedah pergi sampai KL. Tuan saya cuma baru kuliah dalam 20 minit. Saya minta maaf, saya terpaksa berhentikan kuliah ni sebab ada orang yang tak beradab dalam majlis ni yang menyebabkan hilang barokah. Daripada kita cakap benda yang tak ada barokah, baik saya berhenti. Berhenti kuliah. Pasal apa? Ada seorang kat belakang ni yang lunjur ke kiara dia. Saya taklah macam tu. Kalau saya buat itu pakai tuan tak main dah. main di pusat ramai dah. Ada orang dia tak kerti. Ada. Salih ada siapa? Imam Syafi'i sampai ke tahap waktu dia menuntut ilmu ni, dia selak ni. Dia nak selak, nak alih kertas tu Pelan-pelan je. Sebab apa? Sebab dia takut lagi mengganggu konsentrasi guru dia yang sedang mengajar. Patutlah Imam Syafi'i jadi macam mana yang dia, yang kita duk ambil manfaat ilmu sampai ke hari oh, ini. jaga nak ilmu. Salih ala semua Hmm. Akhlak. Maka tuan-tuan, akhlak ni sangat penting. Kata Nabi SAW, Alaihi Wasallam. Allah SWT, Allah SWT, Muhammad. Tiada sesuatu yang lebih berat dalam timbangan seorang mukmin di hari kiamat daripada husnul khuluq. Akhlak yang baik. Nanti di pandang masyarakat nanti, saya ada sebutlah, jadi orang baik ni tak ugi. Tak ugi. Jadi orang baik ni sikit pun tak ugi. Kalau orang baik, dia susah, mesti orang akan tolong. Kalau orang baik dia sakit mesti orang doa. Kalau apa saja jadi kat dia mesti dapat perhatian orang lain. Pasti dia baik. Betul <tip> dan <tip> Maka tak rugi sikit dia baik. Dan bila kebaikan dia sampai pada orang dan orang lain mengambil manfaat daripada kebaikan dia, pahala orang tu sampai kat dia lagi. Demikianlah berterusan-berterusan. Sebab tu Nabi kata apa? Tak ada sesuatu yang lebih berat pada timbangan seorang mukmin nanti dia kiamat, melainkan subhanallah daripada husnul khuluq akhlak-akhlak yang baik. Nabi SAW sebut Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan saya telah mendengar Nabi SAW bersabda sesungguhnya seorang mukmin yang dapat mengejar budi pekerti yang baik darjat orang itu sama seperti orang yang terus menerus berpuasa dan solat malam orang yang bersungguh-sungguh nak jadi baik ni nak akhlak dengan akhlak baik ni macam orang yang puasa tiap hari dan solat malam tak pernah tinggal salih Allah saya Muhammad maka tuan-tuan jadilah orang yang baik insyaAllah oh, orang yang berakhlak baik cukup sekadar tu untuk malam ni empat nah cukup lah banyak-banyak lagi tak boleh nak, nak, nak store nak simpan <laughs> paling tidak kita belajar jadi saya ingat dalam banyak-banyak perbincangan ni tuan-tuan satu je conclusion dia akhlaknya akhlak jadi orang baik lah nah doa doa ni banyak saya ingat doa waktu saya sekolah dulu saya sekolah dulu waktu saya daripada saya sekolah dulu ada satu doa yang saya selalu sebut ya Allah aku nak jadi baik ya Allah aku nak jadi baik yang tu ya ya Allah aku nak jadi baik ya Allah aku nak jadi baik doa yang tu minta banyak-banyak mudah-mudahan Allah jadikan kita ni orang baik insya-Allah ha mudah-mudahan jadi manfaat pada kita tuan saya minta ampun minta maaf salah dan silap InsyaAllah dan saya ucap, saya mohon kemaafan kepada pihak uh, masjid seandainya penyampaian saya ini tidak memenuhi daripada hajat pihak masjid insyaAllah. Mudah-mudahan jadi manfaat untuk diri saya dan manfaat untuk kita semua insyaAllah. Akul lukuli wa astaghfirullah alihi walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tuan, -tuan uh, saya ada pengumuman sikit Muhammad, uh, dekat luar sana, kita buat sikit juga.